Dewan Pemuda PAS Pusat menyifatkan Kabinet Baru Malaysia sebagai Kabinet Remote Control bekas Perdana Menteri keempat Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ketuanya Salihuddin Ayub berkata beliau mendapat maklumat pengekalan ahli kabinet lama dan pergantian ahli kabinet baru adalah atas arahan bekas Perdana Menteri itu. Saya mendapat maklumat dalaman daripada UMNO sendiri bahawa beberapa orang individu-individu terpaksa dikekalkan dan beberapa orang juga terpaksa dikeluarkan daripada Kabinet Baru dan Jipto Razak di atas arahan daripada Dr. Mahathir sendiri. Jadi ini merupakan perkara malang bagi rakyat Malaysia. Bercakap kepada media selepas mesyuarat Dewan Pemuda di Taman Melewar Sabtu lalu, Salihuddin berkata kredibiliti Kabinet Baru juga diragui termasuk beberapa portfolio yang diberikan kepada Menteri Kanan. Selalunya, sebagai contoh, seorang Timbalan Perdana Menteri akan diberikan kementerian yang cukup kanan dalam kerajaan. Dan pengalaman saya mengkaji politik Malaysia, Kementerian Pelajaran ini hanya satu springboard atau hanya suatu stepping stone bagi seorang menteri untuk naik ke atas. Adakah Tan Sri Muhyiddin masih lagi di peringkat nak mencari stepping stone ataupun springboard? Dia kembali kepada Kementerian Pelajaran yang saya rasa itu boleh diberikan kepada menteri yang lebih junior. Jadi saya melihat ini juga tidak melihatkan sesuatu yang konsisten lagi segi mengembalikan integriti dan keyakinan rakyat terhadap negara kita. Ditanya mengenai nasib Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin yang tidak tersenarai dalam kabinet baru itu, Salihuddin menyifatkan begini. Hari menghadapi dua malapetaka. Pertama, dia dihina oleh Pemuda UMNO sendiri, dan kedua, dia dipastikan tidak duduk dalam kabinet, mungkin di atas arahan dan kehendak Dr. Mahathir Mohamad. Terdahulu, beliau memaklumkan mesyuarat Dewan Pemuda PAS tersebut membincangkan persiapan menghadapi pemilihan Muktamar Pemuda 3 Jun nanti. Beliau mengulangi hasrat untuk tidak mengekalkan jawatan Ketua Pemuda yang disandang pada waktu ini. Bagaimanapun, fokus pemuda selepas ini katanya ke arah memperkasakan kedudukan di Sabah dan Sarawak, mendekati lebih ramai pengundi muda dan meningkatkan undi Melayu kepada PAS.